Alia tu isteri abang, abang dah kahwin. Ya Allah, abang tak bagi tahu Ika langsung. Eh, ya Allah lah, tak faham, tak faham, tak faham. Kenapa? Kenapa? Mana pergi hati? Mana pergi otak? Kenapa tak bagi tahu Ika? Kenapa tak bagi tahu keluarga Ika? Ika, sabar, sabar. Sebab itulah abang tak nak cerita. Tengok bila abang cerita, jadi macam inilah. Tengok ni baru ikah belum mama dengan papa, kalau dia orang tahu macam mana? Ha. Ya abang, abang cakap benda ni daripada awal, abang explain. Abang say sorry, bagi Ika faham. Ika takkan jadi macam ni abang. Ika takkan marah sangat abang. Orang kalau buat salah abang minta maaf je, senang. Abang jangan jadi macam dia ni. Salah tak kita minta maaf, tak rasa bersalah. Engkau lah ni. Betul macam dia. Memang.